Okey baik kembali bersama kami dan sudah ada mm -hmm. komen di Facebook yeah. ha, tapi sebelum kita baca komen tu eloklah kalau uh, kami memperkenalkan tetamu-tetamu di studio pada hari ini kita mm -hmm. bersama dengan di hujung sana Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud selaku pendakwah kita. Selamat datang Ustaz. Selamat, Selamat datang. Alhamdulillah syukur alhamdulillah. Serius-serius Ustaz. <laughs> Okey baik alhamdulillah. kita juga bersama hmm. dengan Akmal Abdullah yang But juga yeah. merupakan seorang pengacara dan juga penyanyi. Mm -hmm. Ha ada dua penyanyi ya di Betul, studio Betul lah. Dan <laughs> sekali lagi bersama dengan Mashaa Ya, yeah. okay. terima kasih hmm. semuanya kerana sudi bersama dengan Wanita Hari ini. Baik, kita mulakan dengan Ustaz lah terlebih Dahulu eh. Oh, saya eh. dululah. Ya. <laughs> Okey. Uh, eh mana kalau kita melihat kepada um, isu semasa sekarang ini kan Ustaz, yeah. mukadimahnya um, berkenaan dengan pelihara aib ni. Apa sebenarnya yang boleh kita kaitkan? Erti dan juga apa yang berlaku sekarang ini. Lagi-lagi disebabkan platform media sosial ni Ustaz. Baik, uh, Fatin Sugih dan semua sekalian. Mm -hmm. uh, bila sebut aib ini ialah eh uh, ...kekurangan diri, kelemahan. Mm -hmm. Dan nombor satu, kita semua ada keaiban kita. Mm -hmm. Saya pun ada kekurangan saya, mm -hmm. saya ada kelemahan saya. Mm -hmm. Jadi nombor satu, uh, Nabi pesan kepada kita... ...apabila kita sengaja membuka keaiban orang di atas mm -hmm. dunia... ...kita tak tutup keaiban orang lain di atas dunia... ...di hari akhirat, Allah Ta'ala akan buka keaiban kita... ...di hari akhirat. Mm -hmm. Jadi maknanya, yang kita nak dapat belajar daripada hadis ini... Kalaupun kita nak menegur orang itu, ya. ada salahnya, ada kekurangannya, tegurlah secara hikmah uh -huh. yang tidak uh, memalukan dia uh -huh. di depan khalayak dan tegurlah dengan bahasa yang paling tertib, paling sopan, yang paling hikmah. Uh -huh. Satu. Nombor dua, Nabi sebut, uh, bila sebut tentang keaiban ini, ada satu benda penting yang mesti ada dalam diri kita semua, iaitulah perasaan malu. Uh -huh maknanya nabi kata kalaulah kamu tidak malu uh -huh. buatlah apa saja. Maknanya uh, dalam kehidupan kita ini ada garis pand ada garis uh, sempadannya. Uh -huh. Yang pertama bagi kita orang Islam tentunya ada hukum satu. Yang kedua jangan lupa adat ketimuran. Dan yang ketiga kesopanan dan kesusilaan. Yeah. Jadi saya kira ini tiga perkara penting dalam hidup kita dan yang paling penting keaiban itu kita semua ada. Jangan kita berasa diri kita nalah yang paling best. Ah, kan yang paling sempurna tak? Kita semua ada kekurangan. Dan kalaulah Allah Taala buka aib saya pada hari ini penonton pun tak nak dengar saya cakap hari ni mm -hmm. kan sebab orang tahu oh, Zarifi Rafi sembang je mm. tapi dia begini-begini jadi kerana Allah tutup aib kita lah yeah. hari ini kita kelihatan sempurna di depan khalayak insyaallah ah, okey baik baik mm. dan ustaz ni komen daripada penonton kita yeah. Natira mm -hmm. semua orang tidak mahu aib diketahui umum pelihara aib dengan sebaik mungkin seboleh-bolehnya biarlah kita dan pencipta sahaja yang tahu begitu juga dengan aib orang lain jangan pula kita sebarkan dengan sewenang-wenangnya... Pastinya ustaz bersetuju dengan apa yang dikongsikan setuju Aha, okay. kerana ada dalam satu hadis uh, seorang wanita ni fulanah ni wanita ni uh -huh. dia nabi kata dia jaga semayang uh -huh. dia puasa dia buat amalan tapi ada satu masalah dia uh -huh. sugir fatin mulut dia mulut laser uh -huh. menyakitkan hati orang menyakitkan okay. hati jiran okay. nabi kata wanita ini ahli neraka uh -huh. jadi ini yang kita bimbang kita amalan baik uh -huh. tapi kerana mulut kita tak jaga menyakitkan hati orang menyebabkan kita berada di tempat yang paling kita takut hmm, untuk neraka. Baik. Ini disebabkan mulut badan binasa. Ah yang <laughs> apa ustaz kongsikan itu. Saya nak ini ini kesinambungan daripada apa yeah. yang Masha kongsikan tadi. Masha, pastinya yeah. penonton mungkin yang mengikuti update daripada Masha dan Masha mm -hmm. sendiri mm -hmm. mungkin uh, ingin berkongsi secara terbuka. Yeah. Ramai yang mengecam uh, mm. pakaian dan cara penampilan Masha dalam music video yang terbaru ini kan. Yeah. Jadi bagaimana ataupun apa yang masih ingin kongsikan di sini mungkin ramai juga yang kaitkannya dengan aib dan ustaz katakan tadi kalau nak tegur tu tegurlah dengan cara mm, yang baik betul. tapi ramai yang mengecam lah, masih mm -mm. mm. okey macam masih pun Masya pun tak nak ungkata menegakkan benar yang basah dan eh? pun pentau apa yang masih buat mm -hmm. so masih bila masih pun dah setuju untuk buat benda tu masih pun kena ambil risiko lah apa yang ung kecam tu tapi kadang-kadang kita tengok kan um kecaman netizen ni orang kata over <laughs> over sangat ah okay. dia macam kadang macam pun memang tak tak mau tak mau fikir ambunlah mm -hmm. biarlah kat mereka kan mulut mereka kan tapi itulah kadang kita rasa macam bila kita tengok komen mereka ni kita jadi macam takut macam eh depa mm -hmm. ni kenapa rasa macam mm -hmm. eh ni hebat sangat ni macam mm -hmm. macam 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 nak macam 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 sebab... Masya pun memang tak baik. Ha. Mm -hmm, betul, ha. faham apa yang maksud mm -hmm. Masya tu. Lagi satu mungkin adab uh, tegur tu sendiri. Mm -hmm. Okey, kita nak tanya kepada Akma. Mungkin Akmal mm -hmm. seorang pengacara. Kadang-kadang mm -hmm. uh, selalunya pengacara ni dikaitkan dengan apa saja orang nak komen, nak betulkan. Uh -huh. Apa saja kita buat, kita keluar, kita pakai dan sebagainya. Patang, kan? salah, sikit, uh, eh. patang <laughs> salah sikit. Bagaimana sebenarnya Am Akma menerima mm -mm. ataupun berdepan dengan situasi tu? Ataupun Akma mm -mm. ambil perkataan untuk diam, tak reply. <laughs> Itulah. Secara jujurnya tadi pun saya ada uh, bercakap dengan ustaz kan uh -huh. tadi sebelum kita live tadi uh, berbeza dulu 15 tahun yang dulu saya sebagai seorang berita dengan sekarang ni mm -hmm. which is dulu bila orang kecam secara direct sebab kita banyak on ground, orang jumpa depan-depan cakap engkau ni macam baik sangat, kau ni macam bagus uh -huh. sangat contohnya. Uh -huh. Jadi bila kita berhadapan dengan situasi macam ni kita lupa, lepas tu kita lupa. Tapi bila zaman sekarang ni orang dah mula menulis, benda tu di situ. Okay. Orang tag pula kita mm -hmm. kan. Bila kita buka nama kita, oh keluar pula orang cakap macam-macam. Jadi benda tu akan sentiasa kita terngiang-ngiang mm -hmm. kita teringat dan sebagainya. Jadi susah sebenarnya untuk kita, fitrah kita sebagai seorang manusia, of course kita akan rasa sedih dan yeah. sebagainya kan. Tapi apa yang Ahmad cuba lakukan is lagi boleh, kalau boleh kurangkan ataupun apa-apa yang saya boleh buat uh, pada diri saya sendiri mm -hmm. sebelum saya upload sesuatu ataupun sebelum Ahmad kongsikan sesuatu, saya akan cek 10 kali dulu. Aa, boleh tak, ke tak? Takis atau, dulu. Aa, tapis dulu. <laughs> ataupun lepas <laughs> ni kalau ada kecaman, aku boleh terima ke tidak? Macam -hmm. Itu satu. Dan yang keduanya, Alhamdulillah bila saya ada suami dan saya ada Keluarga yang sentiasa menegur Itu pun penting juga Sebab apa Kadang-kadang kita ni Bila dah suka sangat Kadang-kadang terlepas juga kan Jadi bila ada suami cakap mm, Saya rasa tak perlu kot You post macam ni Saya rasa You kena padam kot Macam-macam ni kan Sebelum orang kata memfitnah, Datangkan fitnah dan sebagainya Walaupun niat kita tidak begitu Tapi niat orang lain Ataupun orang lain Kita tak boleh nak tutup dan sebagainya Jadi Okey saya dengar Dan kita delete benda macam itulah maksudnya Ini peranan orang sekeliling kan Betul Ada penasihat lah ya Ada penasihat 25% Dan Ustaz Ah, saya, saya secara jujurnya saya mm -hmm. harus uh, mengatakan saya mengenali konsep Aib ni setelah saya berada di WH dan saya faham konsepnya yeah. tapi mm -hmm. saya nak tanya Ustaz juga lah, saya tempoh hari saya terdengar seorang berkongsi di media sosial mm -hmm. mengatakan yang uh, media sosial ni dia kalau kita tahu it's a tool kan dia okay. hanya sekadar satu medium elok kan tapi mm. kalau kita menggunakan yang berlebih-lebihan akan memudaratkan Betul. diri kita Betul. tapi dalam era sekarang ni Ustaz bagaimana untuk seseorang tu mencari keseimbangan bang sebab kadang-kadang kita kita rasa kita tidak membuka aib orang mm. lain. Kita mm. hanya berkongsi sesuatu yang berlaku. Tetapi sebenarnya di sebalik itu kita dah membuka aib. Jadi macam mana nak cari keseimbangan tu dan mungkin kita dah membuka aib orang yang dulu-dulu tu yeah. yang cerita kisah lama dia kita dah terbuka. <laughs> terbuka. <laughs> terbuka. Terbuka. Mungkin tidak <laughs> tidak tak sengaja. Tak, tak sengaja. Tak. Ha. Jadi saya setuju apa yang akma buat tadi. Maknanya uh, media sosial pada hari ni uh, kalau kita beli umpama seperti pisau lah, mm -hmm. pisau ada tujuan kebaikan masak dan sebagainya kan mm -hmm. dan ada tujuan jenayah jadi kita jangan ambil tujuan jenayah tapi yeah. ambil tujuan yang baik tadi mm -hmm. jadi maknanya pada saya sebelum kita nak tulis apa-apa pun kita kena berfikir uh, lebih daripada sekali mm -hmm. uh, fikir baik dan buruknya dan yang kedua ialah um, saya rasa yang paling penting ialah uh, kalaulah kita menulis itu dapat memberikan Uh, kebaikan uh -huh. tu jelaslah okay. nak ajak orang buat kebaikan silakan uh -huh. cuma satu lagi ialah yang kita kena yang kita kena letak sedikit uh, uh -huh. apa penelitian ialah kadang-kadang uh, kita bimbang yang kita tulis itu dapat membuka lebih banyak pintu-pintu fitnah uh -huh. contoh uh -huh. tak semua kebahagiaan keseronokan yang kita dapat perlu ditulis dicatat dalam Facebook okay. dalam IG uh -huh. dan tak semua kesedihan duka cita kita yang perlu kita tulis di situ jadi saya rasa kena ada sempadan kerana hari ini mungkin orang boleh tertipu dengan apa yang terpampang di Facebook, di IG Ya, mungkin realitinya kita tak bahagia tapi kita tunjuk berlakon-lakon nampak bahagia di Facebook tapi Ustaz maaf saya mencela saya nak tanya Ustaz, kalau dalam situasi yang kita berkongsi kekurangan seorang tetapi kisah itu memberikan inspirasi pada orang lain, dalam situasi adakah Ayat seseorang itu dibuka ustaz. Okey, pada pandangan saya sugi, kita tak perlu highlight orang itu. Okey. Kekurangan itu boleh highlight, boleh kita ceritakan, tetapi nama orang itu ataupun siapa ke orang itu, kita tak perlu nyatakan. Okey. Begitu juga kalau kita nak ajak orang buat baik. Contoh, ni nasihat untuk saya lah. Tak mau ya? kan? dan tarawih, contoh kan. Apa lagi? Dan sedekah kan pada saya yang kita nak tulis di Facebook tu jangan jangan kita tunjukkan diri kita. Okay. Contoh kita duduk tepi tabung masjid ke, mm. tak perlu. <laughs> yang kita nak tunjukkan ialah sedekah tu. Ya. Yeah. Maknanya contoh kita tulis sedekahlah akan berkembang sampai 700 kali ganda. Mm -hmm. Jadi maknanya amalan Tindakan, perilaku itu yang kita nak angkat. Uh -huh. Bukan diri kita yang okay. kita nak angkat. Ah, Okey, Ustaz tengah menjelaskan bagaimana untuk kita seimbangkan, ya, ada, seimbangkan. Uh, cara penggunaan uh -huh. di media sosial. Uh, Okey, kita dah dengarkan apa kata Ustaz, Akmal dan juga Marsha. Kita nak dengarkan juga Sugi. Uh -huh. Apa kata rakan-rakan kita, orang ramai berkenaan dengan topik kita hari ini. Pelihara air. Jom okay. kita dengarkan. saya itu adalah satu benda yang negatif yang ada dekat diri kita so kenapa kita nak sebarkan negativiti tu dekat orang lain sedangkan kita boleh keep it as a secret to ourselves uh, pada pendapat saya lah kan kenapa kita kena jaga I, kita sendiri sebab Aib ni dia macam maruah kita Ataupun aib muka kita lah So kalau kata kita ni uh, Sebarkan aib kita sendiri So kalau orang yang dengar tu pula Dia salah erti Ataupun salah faham Pasal kita punya Maksud yang kita nak sampai tu Dia jatuh pada fitnah lah So Lebih baik kita pelihara Kita punya aib sendiri Sebab dalam Islam sendiri pun Memang melarang kita untuk buka Kita punya aib kita sendiri uh, Kita pun tahu aib tu Is something yang negatif right So better kita simpan sendiri And kenapa kita kena bagi tahu orang lain Betul tak? rahsia terbesar yang uh, jadi dekat diri saya, kebiasaannya memang saya akan simpan sendiri sebab uh, sudah menjadi lumrah sebagai anak sulung banyak menyimpan rahsia apa-apa uh, yang jadi pun saya memang akan uh, lebih kepada berhasil dengan diri sendiri walaupun saya rapat dengan uh, orang sekeliling contoh macam mak saya, kawan-kawan tapi saya lebih suka untuk simpan seorang diri orang yang paling saya percaya uh, untuk simpan rahsia terbesar saya is uh, myself. And um, kadang-kadang saya suka bercerita dekat my sister Elsa. Uh, lah kalau macam saya uh, bergantung kepada jenis rahsia tu. Uh, kalau macam ada setengah rahsia yang saya rasa macam kalau saya ceritakan kepada orang ataupun pasangan saya mungkin boleh memudaratkan. So lebih baik saya simpan sendiri. Uh, tapi kalau saya rasa macam benda tu patut saya kongsikan kepada orang yang saya percayalah, terutamanya saya punya pasangan kan. So saya akan kongsikan. Uh, sebab uh, bagi saya lah sebab benda tu dia ada baik dan buruknya juga. Semua apa yang kita lakukan ada baik dan buruknya. Kita kena uh, tahu uh, mana untuk, untuk kita lakukan manfaat apa mm -hmm. yang kita dapat. Okey, kita nak tanya kepada Mashya. Kalau kita tahu kan apa sahaja uh, kesedihan, kegembiraan, kadang-kadang mm. kita suka kongsi dengan mm -hmm. ahli keluarga kita. Yeah, ahli keluarga kita tak kisahlah ibu bapa kita ke ataupun sesiapa sahaja. Mm. Tetapi ada juga yang dalam ahli keluarga tu sendiri orang kata menyebarkan berita-berita mm. itu untuk orang lain. <laughs> Pernah atau tidak untuk uh, Masha sendiri kan? Uh, ada pengalaman begini ataupun bagaimana untuk kita elakkan? Okey, uh, macam Masha, Masha memang apa-apa pun memang serta dengan mak lah. Hmm. Sembang apa semua. And dia pun orang kata macam kawan lah. So, tak lah nak sebab-sebab orang. Orang kata macam benda yang baik tu kita boleh lah sembang-sembang hmm. orang. Hmm. Tapi yang buruk-buruk tu orang kata biar kita, orang kata keluarga kita je tau. Hmm. Ha. Sebab kadang-kadang biasa Masya pun ada tengok kadang kadang kat TikTok, oh. Ha, kat, kat Instagram, kat ada macam orang duk cerita um, bila macam tetamu mai kat rumah tu kan. Tu, dia ni pemalas hmm. ha macam tu kan. Ada, <laughs> kan, ada kan ada, ada, ada. Ha. So ha. macam yang tu dia telah memberi orang kata negatif hmm. vibe dekat anak tu lah. Dia Betul. rasa macam anak tu akan rasa tak berguna. Ha, uh, so ah, kena yang tu kita kena hmm. tengok baliklah kadang-kadang um, kita tak fikir apa yang kita cakap ah, kita rasa betul -betul. macam betul. orang kata spontannya benda uh -um. tu keluar mm -mm. tapi benda tu sedikit sebanyak memang orang kata mengguris hati sebab so, pun kita, kita kena Sebelum cakap tu kena ingat balik lah. Kena fikir mm, boleh, uh, boleh betul? ke tak boleh cakap benda ni. Ha. Ah, betul. Ha, setuju. Kadang-kadang tu yang orang kata. Berfikir dahulu sebelum yeah. berkata mm -hmm. kan. Dan Akma mm -hmm. sebagai seorang pengacara kan. Mm -hmm. Akma pastinya hanya sebagai seorang pengantara kan. Mm -hmm. Untuk menyampaikan maklumat. Ataupun apa-apa yang Akma lakukan mm -hmm. lah. Kalau sebagai penyanyi awak kena jadi seorang performer juga yeah, kan. Dan, tapi nak tanya. Sebagai seorang pengacara pernah tak Akma tahu yang kisah ataupun sesuatu info ini hmm. sebenarnya ada akan membuka aib orang tetapi tugasan hmm. awak itu hmm. membuatkan awak untuk berkongsi kisahnya jadi <laughs> konflik itu bagaimana Akma mengatasi konflik itu uh, dia, dia dia satu uh, kelebihan kita sebagai seorang pengacara hmm. kita punya konten tu kita discuss sebelum kan okay. uh, uh -huh. jadi alhamdulillah benda tu adalah satu advantage untuk kita kadang-kadang yeah. kalau Akma rasa macam benda tu terlalu berat untuk uh -huh. saya uh -huh. uh, saya uh, saya cuba elakkan macam uh -huh. uh, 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 uh. saya cakap boleh tak kalau kita uh, twist sedikit mm -hmm, cerita bukan mm -hmm. twist cerita maksudnya boleh tak kita tukar sedikit supaya tidak kita tidak mengaibkan ataupun kita tak cerita tentang keburukan orang lain mm -hmm. ataupun kalau ada co-host yang sanggup dia <laughs> cakap okeylah <laughs> <mungkin laughs> kita <laughs> boleh <laughs> lah. lah uh, berbahagi-bahagilah uh -huh. ada situasi macam tu. Okay. sama juga seperti kalau kata kalau ada orang minta kita uh, saya sharekan di Instagram dan sebagainya Akmal lagi selesa kalau konten-konten tu adalah dari diri saya sendiri mm -hmm. uh, apa-apa saja konten maksudnya kadang-kadang ada orang jadi macam boleh tak saya hantar gambar saya hantar video Akmal upload sahaja di Instagram tretap atau media sosial. Mm -hmm. Tapi aku macam cakap saya lebih prefer konten dari saya mm -hmm. sendiri. Mm -hmm. Ah macam tu. Okey, okay. ah. okay. okey. Mm. Dah lah lah aku macam cakap pasal konten ni, saya so ah. nak tanya jawab kat ustaz lah oh. Kalau bercakap mengenai konten ni, ustaz, orang boleh buat apa sahaja uh, untuk nak raih orang kata followers dan sebagainya. Tapi dalam sedah tak sedah itu juga mengaibkan diri ah uh, sesetengah individu tu sendiri. Ustaz, lagi-lagi yeah. nak orang kata nak adakan konten-konten yang orang tengok bukan orang suka, orang tengok sebab hmm. orang nak tengok apa yang jadi, apa yang binak, <laughs> apa uh, lakukan apa Ustaz? Okey Fatin, tentu sekali lah kita... Makin hari kita makin berusia. Mm -hmm. Makin hari umur kita makin bertambah. Mm -hmm. Jadi sepatutnya apabila makin hari makin berusia, makin bertambah. Kita menjadi orang yang lebih baik. Mm -hmm. Ya maknanya hari ini lebih baik dari semalam. Jadi pada saya, sekali lagi lah. Itu Nabi sebut dalam hadis kan. Mm -hmm. uh, kalau tak malu, buatlah apa saja. Mm -hmm. Maknanya Nabi Nabi pesan kepada kita dalam hati dalam diri kita kena ada satu benda penting iaitu perasaan malu. Uh -huh. Kan? Okey satu. Yang kedua, bagi kita um, khalayak ini pula uh, Islam letakkan kepada kita jangan sesekali kita menghukum. Uh -huh. Ya. Kita pimpin, kita nasihat, kita bimbing. Jangan menyerang, ya. Karena ada dalam satu uh, riwayat Nabi cerita, ada seorang ni namanya Al-Kifli. Sepanjang hidupnya uh -huh. dia memang terkenal ahli maksiat. Memang memang banyak dosa yang dia buat. Tapi uh -huh. dalam satu riwayat ini Nabi cerita, tiba-tiba ada seorang wanita datang bertemu dengan Al Kifli. Dia nak minta duit. Uh -huh. Jadi oleh kerana dia datang jumpa Al Kifli, Al Kifli kata boleh, aku boleh bagi duit kepada kamu, tapi dengan syarat kamu mesti berzina dengan aku. Baik. Dalam hadis Nabi cerita dalam posisi betul-betul nak melakukan berzina tapi tak zina lagi. Tiba-tiba uh -huh. wanita tadi menangis. Hmm. Jadi lelaki tadi Al-Kifli tadi tanya, "Kenapa kamu menangis?" Yeah. Asbab hidayah Allah turun kepada Al-Kifli pada waktu itu bila dia menangis tu, wanita tadi hmm. menangis, Al-Kifli Al kata, "Ya Allah, aku menyesal." Sebab wanita tadi kata, "Aku tak sanggup sebenarnya nak buat perbuatan terkutuk ni, hmm. tapi kerana aku perlukan duit." Okey. Al-Kifli pun kata nah kamu ambil duit ini kamu gunalah untuk ibu untuk adik-beradik kamu. Kita tak perlu buat zina ini dan mulai pada hari ini aku minta ampun aku taubat pada Allah aku tak nak buat lagi dah dosa-dosa ni. Hmm. Hmm. Baik Fatin apa yang berlaku malam tu dalam riwayat kata Al-Kifli meninggal dunia. Oh. Maknanya katalah situasi itu berlaku pada pagi tepat tengah hari malam tu Al-Kifli meninggal. Tuan-tuan perempuan, Nabi kata ditulis di depan pintu rumah Al-Kifli, sesungguhnya Allah telah mengampunkan dosa-dosa Al-Kifli. Hmm. Maknanya apa, para penonton? Nabi sebut kepada kita, wa innamal a'mal bi khawatimiha. Kita ni, saya, kita semualah ditentukan bagaimana kita menutup riwayat hidup kita. Hmm. Maknanya kita jangan rasa kita ni bagus, bajet bagus, ya kerana Pengakhiran kita, kita tak tahu bagaimana tuan dan puan. Uh -huh. Ya Pengakhiran kita. Jadi apa yang Allah, apa yang Nabi nak lihat ialah pengakhiran kita. Jadi kita, tentu sekali lah ya, kita sama-sama minta ampun kepada Allah. Dan kita cuba jadi orang yang lebih baik. Berubah, berubah dan tentunya lah setiap hari kita belajar benda baru. Dan apa yang Fatih sebut tadi, maknanya berpada-pada uh -huh. berpada padalah Kita ada agama, uh -huh. kita ada budaya, kita ada... ...tata tatatertsila dan juga kesopanan. Ini tiga perkara penting yang kita nak bawa. Hmm. hmm. Kena okay. ada rasa malu berpada-pada dalam apa yang kita lakukan. baik hmm. okay, ustaz di soalan saya rasa Faiz yeah. Nakiudin tujukan kepada ustaz sebab dia tanya nak tanya <laughs> kalau yang buka aib kita tu yeah. dia ada bukti kita. Yang tu macam mana ya? Ustaz? Buka aib ada bukti? Ah. Hmm. Saya rasa sejarah mungkin lama ha, ke, sejarah lama sejarah Oh okey lah, okay. macam mana sebagai individu macam mana dia hmm. nak mungkin handle situasi tu. Okey yang pertama sekali hmm apa tujuan kita nak buka aib orang? Ya. Kalau buka aib orang nak memalukan dia apa apa benda kita dapat uh -huh. ya dan tentunya apabila kita memalukan orang ya yeah. tentu sekali um, menjatuhkan air mukanya uh -huh. ya dan tentunya kita kita, kita buat lah kerana kita memalukan dia. Uh -huh. Jadi kalalah katalah kita kita ada bukti kita dapat apa pun yang Islam ajak kepada kita bertemulah empat mata uh -huh. maknanya saya dan dia kita uh -huh. dan dia dua orang saja uh -huh. waktu itu nak tegur-tegur lah macam mana Betul. sekalipun Betul. yang masalahnya hari ini A masalah dengan B. A nak tegur B. Mm -hmm. Tapi A tegur B di Facebook mm -hmm. melibatkan C, D, E, F oh, sampai Z semua tahu. Ah itu tradisi sekarang. Betul. Itu tradisi betul. sekarang. betul betul. betul. Ya, betul, betul. Yang betul. tak ada kaitan ni pun tahu juga. Betul. Yang betul. tu yang kita takut okay. sebenarnya. Okey. Hmm. Mungkin Akma ada pesanan juga untuk mereka di luar sana kan. Hmm. Macam tadi Masha dah kongsikan hmm. apa nak buat kena fikir dahulu. Hmm. Kita hmm. boleh kontrol hmm. ataupun kita hmm. boleh kawal betul. tindakan kita betul. ataupun betul. kita ni ada banyak masa Akma sebenarnya. Itu yang pelik tu sebenarnya. banyak betul masa kan, tapi sebenarnya satu je lah kadang-kadang macam kita discuss tadi, ada orang yang memang dia tunjukkan ataupun dia keluarkan konten mm -hmm. aib dia sendiri mm -hmm. kan, kita sebagai yang menonton ni, jangan kita kongsikan pula benda-benda macam tu, mm -hmm. selagi boleh kalau boleh kita elakkan, mm -hmm. ha, kalau boleh kita tak tengok, kita tak payah tengok, yeah. tapi apa yang saya, kalau tak salah saya, apa yang saya dengar daripada Ustaz uh, Fawaz Muhammad uh, Jan, dia pesan dia kata, kalau kita nampak suatu benda, perkara yang buruk ni, kita doa, Ya Allah ampunilah aku dan ampunilah dia, mm -hmm. semoga satu hari nanti apa kita lihat tu, takkan jadi pada kita ataupun keturunan-keturunan mm -hmm. kita, jadi jadi itu adalah antara yang saya teringat setiap kali kita nak buat apa-apa ke kita nak kongsikan sesuatu ataupun kita lihat sesuatu, itu yang saya fikir terlebih dahulu. Mm -hmm. Mm -hmm. Kalau tertengok mm -hmm. macam mana? Kalau tertengok, kita <laughs> nak <laughs> macam mana kan? Tertengok. Zaz je lah. Zaz je lah. Dan Masha, okay, di penghujung <laughs> ini yeah. Masha juga sebagai seorang anak seni yang sangat muda mm -hmm. yang pastinya selepas ini dalam kerjaya Masha, banyak juga yang akan Masha tempuhi. Mm -hmm. Mungkin Masha ada pesanan buat mereka di luar sana. Kalau nak tertegur boleh, Masha mm -hmm. mengambilnya secara terbuka tetapi ada caranya. Betul. Mm. Yeah. Uh, itulah macam nak cakap dekat orang kata netizen-netizen atau semua <laughs> lah <laughs> yang yang suka duk macam kata suka duk mengatur orang ni. Eh. Mm -hmm. Ha. Kadang-kadang kita kena fikirlah sebab kita duk rasa orang ni mm. orang ni memang okey dosa besar nih mm. dosa besar tapi dia tak tahu dia duk mengata tu dosa dia lagi besar. Ah, ah. Ada yang ah. terasa, ada ah. yang terasa. Kot. Ouch. <laughs> okay, okay masanya. Okay, Ustaz uh, kita nak rumuskan untuk hari ini. Perihal yeah. air, Mister ringkasnya Ustaz untuk kita ada hari baru untuk esok. Tentu sekali kita atas dunia ni kita jadilah orang yang sentiasa memberikan inspirasi mm. dan kebahagiaan kepada orang. Mm -hmm. Satu. Nombor dua, tentu sekali lah. Kita sebagai manusia, kita tak suka orang marah-marah kita. Kita tak suka orang ejek-ejek ejek kita, kan? Jadi maknanya kita jangan buat perkara tersebut pada orang lain. Mm -hmm. Dan nombor tiga, ingatlah. Semua orang tak sempurna. Yeah, betul. Ya, betul. Termasuk yang bercakap ini pun tak sempurna. Mm -hmm. Dan setiap hari, kita perlu buat muhasabah, perbetul dan kita tambah baikkan diri kita. Mm -hmm. Jadi orang yang ...lebih baik. Ah, InsyaAllah. Saya setuju sangat okay. dengan apa yang Ustaz katakan. Mm -hmm. Tidak ada sesiapa yang sempurna dan dunia yeah. ini pun ada positif... ...negatifnya tapi kita tak cuba perbaiki diri kita. Baik, Betul. terima kasih kita nak ucapkan kepada Ustaz Sama -sama. Muhammad Zarifi... Akmal dan juga <laughs> Masyar. Okay. Dan anda di rumah okay. kami berharap perkongsian hari ini... ...membuka mata kita semua dan mm -hmm. semoga kita menjadi individu... ...yang lebih baik. Ah, jadi hmm. perhatian tak apa tapi berpada-pada yeah. dan ingat setiap... ...tindakan kita tu. Baik, kita nak berterian seketika sekembali selepas ini ada... DIY katanya hmm. apa apa pun kita tunggu selepas ini. Terima kasih.